bukan tamu yang dihormati, yang dimuliakan. Kalau Ustaz Abdul Somad datang, disilakan duduk, dimuliakan. Tapi nanti di hadapan Allah, kita berdiri. Yaumal taffatis saqu bisaqa. Betis berjumpa dengan betis. Kalau duduk, lutut jumpa lutut. Tapi kalau tegak, betis berjumpa dengan betis. Tegak berdiri. Sampai akhirnya ada tenggelam kerana peluhnya hingga ke lutut, tenggelam kerana peluh hingga ke pinggang, tenggelam kerana peluh hingga ke leher, tenggelam kerana panas. Lalu kemudian datang menghadap kepada Nabi Adam alaihissalam. Wahai Nabi Adam, kami keturunan engkau, anak cucu engkau, tolonglah menghadap kepada Allah supaya diputuskan perkara ini. Kami tak mampu lagi tegak. Kata Nabi Adam alaihissalam, saya tak sanggup menghadap Allah. Syukran Ustaz. Kami tak sanggup menghadap Allah. Sebab dulu Allah mengatakan, la taqraba hadhihi syajarah. Jangan engkau dekati pokok ini. Fatakuna minal zalimin. Nanti engkau jadi orang zalim. Fa'azallahuma syaitan. Dia digoda oleh syaitan. Tapi selepas itu dia tetap bertaubat. Doa yang paling tua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalau kita baca doa itu tak ada permintaan, tak ada permohonan. Dalam doa itu tak ada minta. Cuba kita tengok. Rabbana, ya Tuhan kami. Zalamna, kami sudah zalim pada diri kami. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Kalau engkau tidak mengampuni dosa kami. Wa tarhamna, kalau engkau tidak merahmati kami. Lanakunanna minal khasirin. Pastilah kami termasuk orang yang rugi. Tak ada minta dalam doa. Itu adab Nabi Adam alaihissalam. Nabi Adam itu punya adab yang tinggi. Dia malu untuk meminta. Dia hanya mengatakan, kalau engkau tidak merahmati kami. Kalau engkau tidak mengampunkan kami, pastilah kami orang yang rugi. Sekarang anak cucu keturunan Adam, mengaku keturunan Adam tapi berdoa tak ada adab. Ya Allah, saya ingin menikah dengan dia. Kalau dia belum ada jodoh, jadikan saya jodohnya. Kalau dia sudah ada jodoh, matikan jodohnya. Ini tak ada adab kepada Allah Subhanahu wa taala. Nabi Adam, mereka datang kepada Nabi Nuh alaihissalam. Nabi Nuh, kami tak tahan menunggu. Nabi Adam malu. Maka engkau wahai Nabi Nuh, tolonglah kami. Kata Nabi Nuh, masa banjir datang, angin, puting beliung, lebat, turun hujan 40 hari 40 malam, tenggelam dunia. Saya ajak anak saya Kan'an. Ya bunayya arkab ma'ana. Wahai anakku, marilah naik ke atas sampan ayah. Apa jawab anak saya? Sa'awi ila jabali ya'asimuni minal ma'. Saya akan naik ke atas bukit. Bukit akan menyelamatkan saya daripada air ini. Saya malu kepada Allah, kata Nabi Nuh alaihissalam. Ketika anak saya akan tenggelam, saya meminta kepada Allah. Ya Rabbi, inna bani min ahli. Nabi Nuh pun adab. Tak ada Nabi Nuh mengatakan, selamatkan anakku itu ya Allah. Tidak, tak ada. Dia hanya mengatakan, inna bani min ahli. Itu anakku ya Allah. Hanya mengatakan itu anakku ya Allah. Apa kata Allah Ta'ala? Innahu laysa min ahlik. Dia bukan anakmu. Innahu amalun ghairu salih. Karena amal dia tidak salih. Lalu kemudian mereka datang menghadap kepada Nabi Ibrahim alaihissalam. Mereka datang menghadap kepada Nabi Musa alaihissalam. Mereka datang menghadap kepada Nabi Isa alaihissalam. Semuanya malu menghadap Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi Isa, selepas aku pergi, mereka menyembah aku. Mereka menjadikan aku sebagai Tuhan. Aku malu kepada Allah. Puncanya akhirnya mereka menghadap kepada Sayyidina wa Maulana wa Syafi'ina wa Zuhrina Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Dialah yang berani menghadap Allah kerana bersih sebersih-bersihnya. Kalau tidak ada dia, tidak akan jadi alam semesta. Bahkan Nabi Adam alaihissalam ketika berdoa kepada Allah, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inni as'aluka bihaqqi Muhammad. Ya Allah, aku memohon kepada Engkau berkat Muhammad, ampunkan dosaku. Kata Allah, dari mana engkau tahu Muhammad? Lebih dulu Adam diciptakan baru Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa engkau berdoa kepadaku menyebut nama Muhammad? Lamma khalaqtani, ketika engkau menciptakan aku dari tanah. Nafakhta fi ruhi, engkau hembuskan ruh. Rafa'tu ra'si, ku angkat kepalaku. Manakala aku angkat kepala, aku tengok di tiang arasy ada namamu bersanding dengan nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aku tak tahu siapa dia, tapi mustahil ada nama bersanding kalau bukan dia makhluk yang paling mulia. Maka aku meminta kepada engkau berkat nama orang yang mulia itu, ampunkanlah dosaku. Itulah dalil bertawassul dengan menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad lah yang menghadap kepada Allah. Walaupun kita umat yang last terakhir sekali. Walaupun kita umat yang badannya paling kecil. Walaupun kita umat yang umurnya paling pendek. Tapi kita lebih dulu masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya ketika Umar bin Khattab membawa lembaran Taurat, Nabi panggil. Apa itu Umar? Ini lembaran. Nabi ambil, Nabi kuyak. Apa kata Nabi? Laukana Musa hayyan. Seandainya Nabi Musa hidup, ma wasa'ahu illa ayat tabi'ani. Dia akan ikut aku. Nabi Musa ingin menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa, wa ma qataluhu, mereka tidak membunuhnya. Wa ma salabuhu, mereka tidak menyalibnya. Walakin syubbiha lahum, ada orang lain yang diserupakan wajahnya dengan Nabi Isa. Dia adalah Yudas Iskariot. Dia adalah Yahuza. Lalu kemana Nabi Isa? Barrafa'ahullah. Dia diangkat Allah Subhanahu wa taala. Nanti sebelum hari kiamat dia akan turun lagi. Dan ketika Nabi Isa turun, dia akan melaksanakan syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia akan salat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya. Bukan mengikut syariat dia, tapi mengikut syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim jadi makmum, Nabi Musa jadi makmum, Nabi Isa jadi makmum, Nabi Adam jadi makmum, dan imamnya adalah Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila peristiwa itu terjadi, Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina. Ketika itu Nabi Muhammad sampai di Masjidil Aqsa, Baitul Maqdis, dialah yang menjadi imam dan nabi-nabi semuanya menjadi makmum. Maka kebanggaan, kemuliaan kita ini dipilih oleh Allah menjadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab ada setengah orang yang menyalahkan Allah, menyalahkan takdir. Saya jahat nih kerana saya hidup sekarang nih Ustaz Abdul Somad. Kalau saya hidup di zaman Nabi Musa, saya ini baik. Kamu kalau hidup zaman Nabi Musa, ikut Fir'aun. Belum tentu. Saya jahat sekarang nih sebab di zaman nih Ustaz. Kalau saya hidup dulu zaman Nabi Muhammad, mungkin saya jadi sahabat Nabi. Kamu kalau hidup zaman Nabi Muhammad, kamu jadi sahabat Abu Lahab. Maka menurut takdir Allah, kita terima. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula wa bil Qur'ani imama. Maka hidup yang paling indah mengikut ketentuan Allah,
dan Allah takdirkan Abdul Somad hidup di tahun 2024. Ditakdirkan subuh ini berjumpa dengan saudara-saudara saya di Kundasang. Malam tadi saya sampai pukul 12 lebih. Lalu kemudian bismika Allahumma ahya wa amud. Subuh ini datang dari hotel. Lalu saya tengok naik ke atas. Ini banyak betul kereta parking ini. Katanya programnya sembahyang subuh macam solat Jumat. Tapi ini macam subuh macam Aidil Fitri. Allahu Akbar. Kalau sembahyang subuh sudah macam Jumat, maka tak lama lagi Palestin akan merdeka. Allahu Akbar. Saya biasa takbir tu selepas setengah jam tazkirah. Kenapa takbir selepas setengah jam? Biasa selepas setengah jam dah mula ada yang tertidur. Untuk menjagakan takbir Allahu Akbar. Bila takbirnya kuat, sambutnya kuat, Allahu Akbar, saya teruskan lagi. Tapi bila dah agak pelan, Allahu Akbar. Masya Allah, saya senang sampai di Kundasang ini sejuk, Masya Allah. Masya Allah. Belum nampak lagi, masih gelap lagi. Mudah-mudahan pertemuan kita ini pertemuan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Nah, apa yang kita persiapkan? Persiapkan diri. Yang pertama, la tazulu qadama abdin, kaki anak Adam akan tetap tegak berdiri sampai akhirnya nanti kita semua mendapatkan syafaatun uzma, syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka saat itu kita pun akan ditanya, tiada siapa pun boleh bergerak sebelum dia boleh menjawab. Persiapkan diri. Yang pertama ditanya, an umrihi fima afna, umur ke mana saja dihabiskan. Alhamdulillah, hari ini hari Ahad, umur kita jaga tadi dari tidur sudah berisi ibadah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Selepas itu kita masuk ke tandas ibadah kaki kiri. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Mandi bersih, berwudu bersih, mandi ibadah sunnah, berwudu ibadah sunnah. Selepas itu salat sunat wudu 2 rakaat. Usalli sunnatal wudu raka'ataini lillahi ta'ala. Ibadah. Selepas itu salat sunat taubat. Usalli sunatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Ibadah. Selepas itu salat sunat tahajud. Usalli sunnatat tahajud, ibadah. Selepas itu solat sunat hajat, ada hajat-hajat yang nak dimintakan. Usalli sunnatal hajat, ibadah. Ditutup dengan witir. Usalli sunnatal witri, thalatha raka'atin. Boleh 2, 1 atau 1 atau 3 sekali ibadah. Selepas itu menunggu azan subuh, zikir astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullahalazim. Selepas istighfar salawat, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali. Selepas itu afdalul zikri la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tengok jam, belum azan juga. Kenapa lama betul? Kenapa orang ni tak ada ketuk pintu? Jadi ke tazkirah subuh ni atau tidak? Rupanya jadi. Bila keluar dah siap semua. Selama di kereta pun berzikir. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Masuk ke dalam masjid. Langkah kaki kiri. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Sampai tempat. Salli sunnat tahiyatul masjid raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu azan. Menjawab suara azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak boleh kita bercakap. Kalau ada kawan mengajak bercerita, udah datang Ustaz Abdul Somad tadi, mana dia? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sampai last kali selesai azan, tutup dengan doa wasilah. Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tammati was-salatil qa'imah. Ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadilah wasyarafa wad-darajatal 'aliyatar rafi'ah. Wab'athu Allahumma maqaman mahmudan alladhi wa'adtah innaka la tukhliful mi'ad. Selepas itu salat sunat qabliyah. Sholli sunnatas subhi raka'ataini qabliyatan lillahi ta'ala. Rakaat pertama qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua qul huwallahu ahad. Selepas itu iqamat. Selepas itu solat subuh. Selepas solat subuh berzikir. Selepas berzikir berdoa. Selepas itu tazkirah. Tak ada waktu yang kosong. Dari mulai pukul 4 tadi sampai sekarang pukul 6 kurang suku. Tak ada yang kosong. Semua bernilai amal soleh. Selepas tazkirah ini keluar masjid. Di situ barulah mengkhawatirkan. Mula buka handphone. Scroll. Mula fikiran. Mula mata. Mula telinga. Maka kalau kita silap, kita khilaf, kita salah. Walladzina idza fa'alu fahishatan, kalau ada umat ini yang silap, au zalamu anfusahum, berbuat zalim terhadap diri, zakarullah, 3, zakarullah, terus ingat Allah, fastaghfaru lidzunubihim, astaghfirullahaladzim, walam yusirru, jangan teruskan, ingat Allah, istighfar, jangan teruskan, astaghfirullahaladzim. Sebab banyak juga orang nampak yang tak elok lalu astaghfirullahaladzim. Bukan itu maksudnya. Astaghfirullahaladzim walam yusirru. Stop. Adapun yang lama-lama dosa silap salah. At-taibu minadz-dzambi kama la dzambalah. Orang yang sudah bertaubat macam tak ada dosa. Dihapuskan, diampunkan Allah. Mudah-mudahan dosa-dosa kita di masa yang lalu semuanya diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Usolli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Ma min muslimin yudhnibu dzamban, ada orang buat dosa, summa yatatahhar, mandi, berwudu, tayammum, summa yusalli raka'ataini, salat sunat taubat 2 rakaat, summa yastaghfirullah, minta ampun kepada Allah, illa ghafarallahu lah, diampunkan Allah Subhanahu wa taala. Beza dengan orang Yahudi. Orang Yahudi kalau ingin bertaubat, cari kawan 2. Kalau ada orang Yahudi yang ingin bertaubat, tak boleh sendiri, cari kawan berdua. Cari kawan, kamu nak taubat? Ya, saya pun nak taubat. Ya, ambil pedang. Terus, faktulu anfusakum, bunuhlah diri kamu. Bertaubat bukan senang macam kita. Yahudi dulu syariat Nabi Musa, kalau bertaubat cari kawan yang sama berdosa, ambil pedang, kamu cincang saya cincang kamu. Baru diterima taubat. Faqtulu anfusakum dzalikum khairul lakum fataba alaikum. Bunuh diri kamu, barulah taubat kamu diterima. Makanya dulu mereka jarang bertaubat sebab susah. Tapi untuk umat Nabi Muhammad SAW, yassiru, beri kemudahan. Datang pezina pembunuh menghadap kepada pendeta Yahudi. Dia bawa pertanyaan. Saya ni pembunuh Tuan Pendeta Yahudi. Berapa orang yang sudah kamu bunuh? 99 orang sudah saya bunuh. Adakah Allah menerima taubat saya? Kata pendeta Yahudi, kamu masuk neraka. Dia cabut pedangnya, kamu yang ke-100. Mati. Tapi agama Islam, semua dosa-dosa kita diampunkan Allah. Innallaha yaqbalu taubatal abdi. Allah menerima taubat seorang hamba malam yagharghir, selama nyawa belum sampai di halqum leher. Kalau masih ada. Kenapa Fir'aun tak diterima Allah? Sebab air laut merah sudah masuk. Barulah dia berkata, amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Aku percaya kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Falamma adrakahul gharaqu, taubat sudah tertutup, tak diterima Allah, mati. Mengejar Nabi Musa selamat ke seberang,
Laut berbalik, tenggelam bersama tenteranya. Jasadnya kekal. Al-yauma nunajjika bibadanika. Hari ini kami selamatkan engkau bibadanika dengan badanmu sekali. Untuk apa? Litakuna liman khalfaka ayah. Supaya engkau menjadi tanda-tanda kebesaran Allah. Sampai hari ini Fir'aun tetap ada di museum di samping sungai Nil Kahera. Saya pergi ke museum di samping sungai Nil Kahera. Saya tanya security, where is Fir'aun? Fuk, katanya, fuk, Fir'aun di atas. Rupanya Fir'aun walaupun dah mati, di atas juga. Naik kami ke atas. Naik lagi aras yang paling atas. Masuk ke bilik Fir'aun. Sebelum masuk ke bilik Fir'aun, masa di pintu tu menengok pintu masuk Fir'aun, bergetar jantung kita. Sebab apa? Tiket mahal. Bayar lagi. Tadi dah di bawah. Kata kawan-kawan saya, celaka betul Fir'aun. Dah mati pun susah juga nak jumpa. Sampai ke dalam, rupanya dia dalam peti kaca. Dalam peti kaca, tertutup semua, tak boleh. Tertulis gambar, no picture. Punya tak boleh ambil gambar dengan Fir'aun. Itu maka saya takut bila saya tazkirah. Kadang pengawal-pengawal ni cakap, jangan ambil gambar, jangan ambil gambar. Macam Fir'aun lah kita. Lama saya menengok Fir'aun tu. Rambutnya kuning macam bulu jagung. Hidung dia kering, tangan. Saya tengok kuku-kukunya semua tak berbaju. Tak ada seluar, dia guna kain tuala je. Jadi kalau ada orang di kampung kita selalu keluar pakai tuala, macam Fir'aun juga. InsyaAllah saya baca di situ, auzubillah, minta perlindungan kepada Allah supaya dijauhkan. Allah selamatkan jasadnya tak busuk menjadi mami. Mami return. Fir'aun datang. Maka jangan bagi anak kita panggil mami. Mami gitu. Fir'aun. Panggillah ya ummi, panggil mak, panggil umma. Nah, begitulah Allah Subhanahu wa taala menunjukkan siapa yang paling berkuasa. Apa kata Fir'aun? Ana rabbukumul a'la. Saya ini Tuhan kamu, kata dia. Semua lelaki, anak lelaki yang lahir, yudzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Semua anak kecil laki-laki yang lahir, sembelih, potong. Allah Subhanahu wa taala Maha Kaya. Ada budak lelaki yang lahir. Apa kata Allah kepada ibunya? Wa auhayna ila ummi Musa. Kami ilhamkan kepada ibu Musa an ardi'i, susukan anakmu. Setelah itu, fa'alqihi fil yammi, hanyutkan dia ke sungai Nil. La takhafi, jangan kau takut. Wala tahzani, jangan sedih. Inna radduhu ilaiki, nanti kami akan mengembalikan dia kepadamu. Waja'iluhu minal mursalin, kami akan jadikan dia rasul, utusan Allah. Allah kalau sudah berjanji, dia tidak ingkar janji. Innaka la tukhliful mi'ad. Mudah-mudahan hari ini sampai malam nanti semua waktu kita ni isi baik-baik semua. Okeylah, siang ni kita isi yang baik, malam kita isi baik. Tidur macam mana? Tidur bukan urusan kita. Tidur kita serahkan pada Allah. Bismika Allahumma ahya. Jangan baca sekarang, mau tertidur. Tidur bukan urusan kita. Kita urus ketika kita sedang hidup ni saja. Ada 3 orang yang amalnya tidak dicatat, tidak ditulis. Anin na'im hatta yastayqiz. Orang tidur sampai dia jaga tidur. Jadi kalau nak buat dosa, waktu tidur itulah. Mimpi. Ustaz Somad, saya membunuh, minum khamar, berzina. Bila? Waktu tidur. Tak apa-apa. Tapi memang dunia sekarang ni ya,